Hai semua, video kali ini sis nak kongsikan resepi ayam kukus Thai pedas. Resepi ini simple dan sedap. Jom kita tengok bahan-bahannya. Empat ulas bawang merah, tiga ulas bawang putih. Setengah inci halia, enam tangkai lada burung. Kalau nak pedas boleh tambah. Guna chopper senang untuk kesemua bahan dicincang. Untuk ayam ni tak kisahlah bahagian mana, dan potong kepada ketulan kecil. Masukkan daun limau purut, dua batang serai yang dah diketuk, kemudian masukkan kesemua bahan yang dah dicincang halus. Masukkan minyak zaitun, tiup pati ayam, perah jus limau nipis. Kalau rasa nak masam sikit lagi boleh tambah. Kemudian letak garam secukup rasa. Kalau nak ganti dengan sos ikan pun boleh. Sis suka kuah banyak, jadi letaklah satu cawan air. Kacau rata biar bagi tenggelam ke semua bahan. Okey, siap sedia untuk dikukus. Selepas 15 minit pertama ni kan, biasanya sis buka, dan kalau kuah tu tak rasa masin apa, sis akan tambah garam dan kacau-kacau lah. Okey, ayam kukus Thai pedas dah siap masak.